Sebenarnya saya bukanlah speaker, tapi saya adalah testimoni yang antara yang dah pulihlah daripada sakit jantung, darah tinggi dan kolesterol. Kalau ikutnya bulan ni bulan genap setahun lah saya mengalami sakit jantung setelah balik daripada Singapura, tengok keperluan balik-balik dah terus tak boleh nafas. Bila tak boleh nafas saya terus pergi klinik hantar ke hospital Kuantan ni. Siapa orang Kuantan ni? Jadi saya 3 hari kat sana. Lepas tu saya minta balik sebab pasal ada orang nak tidurkan. Jadi kawan-kawan pun dah cakap dengan kena terima apa semua kan. Jadi saya balik, minta balik juga. Jadi bila balik saya merawat. Maknanya saya kena jantung, bukan jantung macam kena apa stand apa semua kan. Saya kena jantung bengkak. Maknanya dia tak boleh oksigen, tak boleh tapam betul stable kan. Lepas tu darah tinggi memang saya akibat daripada akibat daripada darah tinggi. Maknanya saya darah tinggi rasa PKP. Start PKP saya mula dah sebab dalam stres kan. Darah tinggi, lepas tu saya tak makan ubat. Punca dia sebab kita tak makan ubat. Dia tak makan ubat, dia akan efek pada jantung. Itu kata doktor. Kita dengar je lah doktor kan. Doktor cakap itu ikut lah. Jadi dia terus kena, dia kata jangan berhenti makan ubat. So, jadi bila jangan berhenti makan ubat tu, saya sentiasa kena konsisten nak makan ubat. Tapi kita nak pergi ke klinik bila ubat habis, kita jadi malas. Dia nak kena beratur, nak kena tunggu lama. Jadi saya malahan nak pergi. Dia tak pergi dah dalam seminggu, dua minggu saya drag ubat habis kan. Tapi masa tu memang akan rasa macam nak pecah kepala lah. Dan kita je lah yang tanggung. Siapa yang kiri kita dia tak tahu. Kita sendiri yang tanggung. Memang kepala selalu nak pecah, rasa nak pecah. Lepas tu dah serah je lah. Dan dah rasa tak ada harapan lah. Selalu macam tu lah. Selalu keadaan macam tu. Jadi kita nak pergi ke klinik ambil ubat. Bila kita balik, okeylah, dah ada ubat betul habis. Sepanjang setahun tu lah. Lepas tu saya pun dah malah macam dah malah nak teruskan nak cari kaedah lain lah. Cari kaedah lain. Memang ikut kawan-kawan apa semua sampai ke hari ni promote macam-macam produk. Dan tak tahu lah. Pertemuan kita hari ni pun saya rasa suratan ataupun kebetulan. Anda rasa suratan atau kebetulan? Suratan. Memang semua pandai-pandai. Memang suratan. Sebab kalau nak dipilih, banyak produk-produk yang hari-hari DM saya. Hari-hari personal dengan saya. Sampai ke hari ni lah. Kan, setiap hari. Konsisten lah. Menjemput untuk inilah, guna produk-produk dalam. Sampai ke apa, kalau yang nak sibuk-sibuk, top ke kopi kulim, buah kulim tu, ramai rawat kan. RM30 kan? Tak join kan? Tapi tak. Tak tukar hati. Tak tukar. Tapi masa sebulan lepas, saya turun ke KL. Ada urusan sikit. Kita jumpalah sahabat saya lama ni. Dah 5 tahun tak jumpa. Dr. Ryan jumpa, ceritakan masalah saya. Dia terus merawat. Dia pun ada kaedah dia. Jadi saya pun cuba ikut rawatan dia. Dan selepas itu saya dah rasa macam saya dah tak perlu ubat-ubat. Ubat-ubat doktor tadi lah. Saya dah ketepikan lah. Lebih lega lah. Mana saya ikut. Saya inilah start dia bawa apa jumpa Mikio ni kan, produk tu yang apa insulin dengan susu lah. Itu yang pertama kali saya kena test dengan bonda. Test dengan bonda ni lah dia. Terkejut lah.
darahku. Tak pernah kita tahu pun. Selama ni memang ada pergi dekat, dekat klinik untuk test kan. Untuk test darah. Tapi dah seminggu, dua minggu baru dah dapat keputusan. Ini on the spot. On the spot dapat. Lepas tu dia minum, bagi minum Haji. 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 Susu Haji. Bukanlah banyak sikit macam tadi lah. Satu sachet. Banyak sahaja, satu sachet lah. Jadi bila saya minum, tu jadi macam ni. Hilang. Saya tak dibayar lah. Oleh syarikat apa semua tau. Bukan pay review. Testimoni ni saya datang kerana dijemput. Kerana kejujuran lah. Jujur. Saya testimoni yang jujur lah.